keakuan suami ialah saya suami. Isteri saya mesti dengar cakap saya. Isteri saya mesti buat kopi kepada saya. Saya suami. Jadi, stres tak? Stres? Cuba ikut kata saya. Saya suami. Isteri saya mesti dengar cakap saya. Isteri saya mesti buat kopi yang sedap kepada saya setiap petang. Apa awak rasa? Stres? Itu keangkuhan, tu keakuan, tu keruntungan tu. Jadi ayat yang bagus, walaupun saya suami, tak semestinya isteri saya akan dengar cakap saya hari-hari. Dia pun ada emosi, dia pun ada perasaan, kadang-kadang dia pun stres. Kadang-kadang saya marah dia, kadang-kadang dia marah saya. Kadang-kadang saya marah dia sikit, isteri saya marah saya lebih teruk daripada saya marah dia. Biasa, it's normal, itulah kehidupan. Jadi kita boleh give and take, kita boleh menikmati kehidupan sebab kita dah turunkan ego kita. Macam tu juga kita dengan anak kita. Apabila kita kata pada anak kita, aku bapa engkau, aku ibu engkau. Apa yang kita rasa? Keakuan, kesombongan, rasa macam kita besar, keeguan. Kalau kita tukar ayat tu sikit saja, kita kata, engkau anakku. Jadi kita runtuh sikit. Kita datang kepada anak kita. Yang tadi tu kita paksa anak kita datang kepada kita. Pandang anak kita, selalu sebut, wahai anakku, nah, lain. Sebab tu lah Islam, Nabi selalu sebut, wahai anakku, wahai Musa, lain. Jadi dia lebih dekat, kita yang datang kepada dia, dah runtuhlah keeguan kita. Lagi kita tak runtuhkan keeguan, kita tak boleh menikmati.